Cak geng, cak geng. Cak cak. Nah, eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi semua selamat pagi. Okay, geng, pagi ni aku nak mancing. Saya cuba mancing sebarau, nak cek sebarau air dah cantik ni. Habis seminggu ni air biasa keruh, kutu. Ni air dia cantik tu air dia. So kita cuba cari sebarau kat sini, geng. Okay, geng. Stay tune, eh. Tengok sampai habis, okay? Jom. Ikan lah, ya Allah. Ikan bro. Aku beri ni apa. Ikan bro. Dia makan sangkut tu. Alhamdulillah, baik. Dia tak tarik bro.
Cepat cepat. Tengok, ikut. Lepas ikan aku. Aduh. Cukai lagi. Cukai, cukai, cukai je lah. Dah strike tadi. Aduh, wey. Habis aku punya. Gewang pun. Ni lah. Manjang lepas je ni. Kenapa ni? Ada kiri lagi dah. Habis dah kiri aku. Ui. Habis bukan ini. Mana kiri ni? Strike. Yes. Alhamdulillah, geng. Strike lagi, geng. Tak, geng, tak. Guys, sampai sini je lah teman kita, guys. Tadi yang sebarau 3 ekor tu aku tapau pasal rumah aku suka sebarau. So jangan lupa subscribe, geng. Channel aku, jangan lupa subscribe, okay? Thank you yang watching sampai habis. Thank you very much. So jumpa lagi nanti kita, guys. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.